Hai, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okey, saya Hazizul daripada BR Green Sdn Bhd Proton 3S Eco Century. Okey, kadang-kadang ada masih lagi yang bertanya dekat mana kita punya showroom. Okey, kalau yang datang daripada Kota Kemuning, Bukit Raja ataupun Kampung Lombong, Section 29. Okey, dia akan masuk dekat robot tadi. Okey, first dia akan jumpa yang inilah. Ini kita panggil Century Mall. Okey, daripada Century Mall ni jalan ke depan sikit je. Anda akan nampak ada shop lot kedai sebelah kanan. Okey. Dia di dalam kawasan IGM Land. Okey, kita tengok depan tu. Kita di sini. Ini bahagian depan ni. Okey, kalau datang daripada bahagian hadapan kena U-turn. U-turn dekat saya flat depan tu. Okey, ni kita punya showroom Proton V Green. Okey. Betul-betul dekat Eco Century. Okey, kita U-turn dekat depan sana, depan IGN, depan sana kawasan dah. Jom kita tengok. Okey, kepada customer nak dapatkan kereta baru, kita masih ada lagi X50 premium executive. Kita ada juga X50. Okey, sama juga premium dan executive. 70 dan 50 pun masih ada stok lagi yang sedia ada. Dan pada masa yang sama kita masih ada lagi Izora. Izora 1.6 turbo. Okey, yang premium. Kita ada yang premium ready stock. Okay, yang ready stock ya. Kita ada 3 unit dan kita ada Saga standard. Kalau untuk Saga premium ambil masa sikitlah untuk menunggu. Okay, nak tahu lebih lanjut boleh jumpa saya Hazizul di Proton V Green Sdn Bhd Eco Century. Kita U-turn depan ni. IGM Land Ring Bayu. Kalau pernah datang sini. Okey, yang datang daripada Jalan Kebun. Okey, anda boleh sana. Okey, boleh terus masuk ke sebelah kiri lah. Kita U-turn kat sini, kita boleh sambung terus pergi ke Proton Eco Century. Okey. Kita Proton di Eco Century dibuka setiap hari Isnin sehingga hari Ahad dari jam 9 pagi sehingga 6 petang. Okey, kita ada jualan untuk kereta baru. Okey, kita ada test drive unit dan pada masa yang sama kita ada pusat servis. Okey, pusat servis untuk servis 1000 km pertama, 5000 yang kedua dan next servis yang seterusnya. Jika apa-apa berkenaan dengan maklumat kereta baru boleh jumpa saya Hazizul ataupun hubungi kami di kalau kata Facebook boleh cari Proton Sales Malaysia. Jadi boleh dapatkan maklumat berkenaan dengan Proton baru. Okey, kalau UT kita masuk sini. Okey, kita nampak sini. Okey, jadi berkenaan dengan kereta baru Proton boleh jumpa saya Hazizul di Proton Eco Century BR Green Sdn Bhd. Okey, jumpa lagi. Assalamualaikum.